Jawatankuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJAV akan berbincang mengenai keperluan untuk melaksanakan inisiatif secara walk-in di negeri-negeri lain seperti yang dilaksanakan di Selangor dan juga di Kuala Lumpur. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata, jika ia boleh dilaksanakan, tumpuan akan diberikan di negeri-negeri yang diisytiharkan sebagai zon merah COVID-19. Jadi kita bertindak dinamik, kan? Pada ketika ini kita kerajaan telah akan menjalankan walk-in kepada mereka-mereka yang tidak mendaftar atas kerana tak ada handphone ke, tak ada internet ke, atas kerana apa tu tidak ada kad pengenalan ke, kan? Ataupun orang pengasing yang tidak ada dokumen, mereka just walk-in pada bulan 8 ni akan diberi suntikan. Dan di negeri-negeri lain kalau berlaku, maka kerajaan akan buatlah tindakan, nanti akan dibincangkan di JKJAV untuk kebaikan semua.